Dalam pada itu, Kementerian Pendidikan Tinggi sentiasa memantau rapi keadaan pelajar Malaysia di Asia Barat. Menterinya, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata, pemantauan itu dilakukan melalui Kedutaan Besar Malaysia di negara berkenaan bagi memastikan keadaan pelajar sentiasa selamat dan terkawal. Kita tidak mempunyai sebarang maklumat yang mengatakan mereka ini berada dalam keadaan yang memerlukan bantuan. Namun walaubagaimanapun kita sentiasa memantau melalui Kedutaan Besar Malaysia, dan kerana kita perlu melakukan ini bagi memastikan supaya keadaan yang melibatkan rakyat Malaysia di mana saja mereka berada apabila berlakunya krisis seperti ini, langkah-langkah perlu dan langkah berjaga-jaga hendaklah dilakukan dengan kadar yang segera. Beliau berharap pelajar Malaysia di Asia Barat sentiasa memaklumkan keberadaan mereka kepada Kedutaan Besar Malaysia di negara berkenaan.